11 tahun berlalu, MH370 masih dinobatkan sebagai kehilangan pesawat komersial paling misteri di dunia. Pada 8 Mac 2014, dunia digemparkan dengan kehilangan pesawat Malaysia Airlines MH370. Pesawat Boeing 777-200ER yang membawa 239 penumpang dan anak kapal hilang dari radar ketika dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing. Sejak itu, pencarian berskala besar telah dilakukan. Namun, sehingga kini, pesawat ini masih belum ditemui sepenuhnya. Dalam video sebelum ini, Astrolab telah menerangkan kronologi sebenar MH370 dan dalam video kedua mengenai lokasi terakhir MH370 di mana ia sebenarnya bukan di Diego Garcia. Kini selepas 11 tahun, syarikat Ocean Infinity mengumumkan mereka akan memulakan semula pencarian bagi menyelesaikan salah satu misteri penerbangan paling besar dalam sejarah moden. Kenapa Ocean Infinity mulakan pencarian semula dan apa teknologi terbaru mereka? Kita akan meneroka potensi pencarian MH370 bersama Ocean Infinity. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Ocean Infinity ialah sebuah syarikat teknologi dan eksplorasi laut dalam yang berpangkalan di Amerika Syarikat. Ditubuhkan pada tahun 2017, mereka pakar dalam pemetaan dasar laut, pencarian objek hilang dan eksplorasi laut dalam menggunakan teknologi robotik canggih. Syarikat ini telah terlibat dalam beberapa misi pencarian besar, termasuk pencarian kapal selam Argentina Ara San Juan yang hilang pada 2017 dan beberapa misi lain yang membabitkan kapal karam serta serpihan pesawat di dasar laut. Pada tahun 2018, Ocean Infinity telah terlibat dalam pencarian MH370 selepas usaha awal oleh pihak berkuasa Malaysia, Australia dan China dihentikan. Walaupun misi mereka pada masa itu tidak berjaya menemui pesawat, mereka berjaya mengimbas kawasan dasar laut yang luas dengan keupayaan teknologi mereka. Kini dengan perkembangan teknologi yang lebih maju dan maklumat baharu, mereka yakin pencarian kali ini akan lebih efektif. Selain daripada usaha mencari MH370, Ocean Infinity telah mencapai beberapa kejayaan penting dalam operasi pencarian mereka, antaranya penemuan kapal selam Argentina Ara San Juan, di mana kapal ini hilang pada November 2017 bersama 44 anak kapal. Ocean Infinity berjaya menemui bangkai kapal tersebut di kedalaman 907 meter di dasar lautan Atlantik selepas pencarian yang mencabar. Mereka juga menemui kapal dagang Stella Daisy pada tahun 2019. Kapal kargo Korea Selatan yang karam di lautan Atlantik Selatan pada tahun 2017 berjaya ditemui pada kedalaman 3,800 meter. Ocean Infinity turut melakukan misi pemetaan laut dalam. Mereka telah menjalankan pelbagai misi pemetaan dasar laut untuk kerajaan dan organisasi antarabangsa, termasuk usaha mengkaji perubahan geologi bawah laut. Syarikat ini juga telah membantu dalam pencarian serpihan pesawat yang terhempas di lautan menggunakan teknologi sonar resolusi tinggi. Ocean Infinity telah berjaya mengenal pasti perubahan geologi dasar laut yang boleh mengganggu pencarian dan membantu menapis objek bukan serpihan pesawat. Ocean Infinity turut diperhebat dengan AI. Teknologi kecerdasan buatan mereka boleh membezakan antara serpihan buatan manusia dan formasi semula jadi dengan lebih cepat. Teknologi Ocean Infinity terbukti boleh mengendalikan operasi dengan berkesan dalam arus kuat walaupun di lautan Hindi yang mempunyai arus yang kuat dan dasar laut berbukit. Tetapi kenapa pencarian dilakukan semula? Beberapa faktor utama menyebabkan Ocean Infinity memutuskan untuk meneruskan pencarian MH370. Antaranya ialah maklumat baru. Terdapat perkembangan dalam analisis data satelit dan oceanografi yang boleh membantu mengecilkan kawasan pencarian dengan lebih tepat.
Sejak 2018, Ocean Infinity telah meningkatkan keupayaan teknologi mereka dalam pemetaan dasar laut dan pencarian objek dengan lebih pantas dan berkesan. Keluarga, penumpang dan anak kapal masih berharap agar MH370 ditemui bagi mendapatkan jawapan tentang apa yang sebenarnya berlaku. Model perniagaan No Find No Fee oleh Ocean Infinity dan beroperasi dengan prinsip bahawa mereka hanya akan dibayar jika berjaya menemui pesawat. Ini menunjukkan keyakinan mereka dalam misi ini dan memastikan mereka komited sepenuhnya. Ocean Infinity menggunakan teknologi berasaskan robotik untuk melakukan pencarian di dasar laut yang sukar dicapai manusia. Antara teknologi utama yang digunakan ialah Autonomous Underwater Vehicles (AUV), kenderaan bawah air tanpa pemandu yang boleh menyelam sehingga kedalaman 6,000 meter dan melakukan imbasan sonar dengan resolusi tinggi. Unmanned Surface Vessels (USV), kapal tanpa pemandu yang digunakan untuk menyokong operasi pencarian, menghantar data secara langsung dan mengendalikan komunikasi dengan AUV. Synthetic Aperture Sonar (SAS), teknologi sonar canggih yang memberikan gambaran dasar laut dengan ketepatan tinggi membolehkan pengesanan objek kecil seperti serpihan pesawat. Ocean Infinity memperkemas sayap pengesanannya dengan algoritma kecerdasan buatan yang membantu menganalisis data sonar dengan lebih cepat dan mengenal pasti objek berpotensi. Sensor magnetik pula boleh digunakan untuk mengesan komponen logam pesawat yang mungkin tertimbus dalam sedimen. Jika bangkai MH370 berada dalam keadaan tertimbus atau ditutupi oleh sedimen, sensor magnetik boleh mengesan kehadiran bahagian pesawat berdasarkan komponen logamnya. Selain sensor penembusan, Ocean Infinity turut memiliki teknologi LiDAR bawah air. Teknologi LiDAR boleh membantu menghasilkan gambaran 3D lebih terperinci tentang dasar laut dan mengenal pasti serpihan pesawat. Bagaimana mereka akan mengesan MH370? Ocean Infinity akan menggunakan pendekatan yang lebih sistematik dengan memanfaatkan data terbaru yang diperoleh sejak pencarian terakhir. Dengan menggunakan analisis data terdahulu, semua data sedia ada dari pencarian sebelumnya akan dikenal pasti sebagai kawasan paling berpotensi. Mereka akan lakukan pemetaan laut dalam menggunakan AUV bagi mengimbas kawasan dasar laut yang belum diterokai secara terperinci. Seterusnya, pengesahan objek. Jika objek yang mencurigakan ditemui, pasukan penyelidik akan menggunakan teknologi SAS untuk mendapatkan gambaran lebih jelas. Setiap pengesahan objek akan ditapis melalui pengesahan visual. Jika serpihan atau bahagian pesawat dikesan, robot penyelam atau kapal selam kendalian jauh ROV akan digunakan untuk mendapatkan rakaman visual. Penggunaan swarm AUV iaitu kumpulan AUV yang beroperasi secara serentak untuk menutup kawasan lebih luas dengan lebih pantas. Biasanya AUV beroperasi secara individu, tetapi dengan sistem swarm atau kumpulan berkoordinasi, pencarian boleh dilakukan dengan lebih cepat. AUV boleh menyesuaikan diri secara automatik untuk menutup kawasan pencarian yang lebih luas. Ocean Infinity juga akan melakukan kajian corak arus laut bagi menjejak serpihan kecil yang belum ditemui untuk menentukan lokasi lebih tepat bagi bangkai pesawat. Ocean Infinity bukan sahaja menemui bangkai kapal dan kapal selam, tetapi mereka juga berjaya mengenal pasti perubahan geologi dasar laut yang boleh mengganggu pencarian. Ini penting kerana ia membantu mereka menapis objek yang bukan serpihan pesawat. Mereka telah mengembangkan algoritma pembelajaran mesin AI yang boleh membezakan antara serpihan buatan manusia dan formasi semula jadi. Ini membantu mempercepatkan analisis data sonar. Pencarian di Lautan Hindi menghadapi cabaran besar kerana arus yang kuat dan dasar laut yang sangat berbukit. Ocean Infinity telah membuktikan bahawa teknologi mereka boleh beroperasi dalam keadaan ekstrim seperti yang dilakukan dalam pencarian Ara San Juan. Satelit swasta seperti Planet Labs kini mempunyai kemampuan untuk merakam imej lautan dengan resolusi tinggi. Selain itu, nelayan yang sering berada di kawasan pencarian boleh memberikan maklumat sekiranya mereka menemui sebarang objek mencurigakan. Selepas 11 tahun, misteri MH370 masih belum terungkai sepenuhnya. Dengan gabungan teknologi terkini,
data baharu dan usaha gigih oleh Ocean Infinity, terdapat harapan bahawa pesawat ini akhirnya dapat ditemui. Pencarian semula ini bukan sahaja memberi peluang untuk menjawab persoalan yang telah menghantui dunia selama ini, tetapi juga memberikan keadilan kepada keluarga mangsa yang masih menanti kepastian. Mampukah Ocean Infinity menyelesaikan misteri terbesar dalam sejarah penerbangan moden? Sama-sama kita nantikan perkembangan seterusnya. Pastikan anda menonton video MH370 bahagian pertama dan kedua bagi mengukuhkan pemahaman anda mengenai insiden paling misteri penerbangan dunia ini. Berikan pendapat anda, komen, share, like dan subscribe. Astra Lab signing off from space. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9, good night. Good night, Malaysian 370.